Okay, hi guys. So hari ni saya ni seorang ada, my husband tak ada. Sebab apa? Hari ni adalah dessert session. So basically hari ni saya ditemani oleh rakan saya. Hi, Ada. Yang bawa kita kat sini lah. So first kali, my favourite is Pavlova. Buat tak pernah jadi. So kita beli je kat kedai, senang. Tu tak ada. So yang ni signature popular cake adalah mango cheesecake, recommended tapi tak rasa lagi. Nanti kita share, okay? So ni Hada favourite. Apa ni Hada? Cadbury cheesecake. Cadbury cheesecake, yo. Okay, so kita ada, patutnya ada signature drink kan? Apa dia nama dia? Pandan Cooler. Pandan Cooler. So macam segar gitu, tengok. Segar kan. Yang penting datang waktu tak hujan. Rugi. Okay, so yang ni ada coklat. Jangan lupa beli air kosong. Sangat manis. Okay, okay first. Ada nak rasa dulu kan? Kita bawa. Okay. So kita nak makan ni dulu. Kita ambil. Cuba tegak kenapa ada tiga. Itu syaru punya. Okay, nah. Okay, so yang ni kita rasa Pavlova ada dulu. Sebenarnya Pavlova orang tak suka bila rasa telur kan. Jangan tidur dekat rumah. So sangat sedap Pavlova dekat. Tapi recommend coklat Pavlova. Memang lain daripada lain. Okay. Boleh rasa ada punya? Boleh. First time rasa Cadbury cheese. Dia punya cheese sangat-sangat lembut. Lepas tu Cadbury tak rasa manis. Just nice. Okay, jom kita rasa signature kita pula. Eh, tamak nak makan semua. So, cara tengok je. Okay. For dessert, siapa yang macam couple like nak feeling, you all recommend to come here, people speaking. Siapa just nak spend masa tenang-tenang, okay, tak ada, walaupun dekat tengah-tengah bandar, no noise, so just fun. Okay, see you again.